Okay, so Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Um, okay, hari ni kita akan masuk kepada matematik tingkatan 1, bab 2. Okay, bab 2 ni dia berkaitan dengan faktor dan gandaan. Alright, okay tapi untuk uh, hari ni kita akan pergi dulu kepada faktor. Okay, dan kita akan tengok apa maksud faktor, bagaimana kita nak membuat faktor. right? dan selepas tu kita akan tengok kepada um, faktor perdana. Selepas kita dah faham apa itu faktor, kita akan pergi kepada faktor perdana dan faktor sepunya. Okey. Di faktor perdana ni, dia melibatkan uh, cara untuk kita membuat penfaktoran. Okey. Cara untuk kita membuat penfaktoran perdana. Dan cara ini pentinglah untuk kita uh, gunakan untuk kita buat soalan-soalan yang seterusnya. Jadi, untuk membuat penfaktoran perdana ni, kita akan belajar beberapa kaedah. Okey. Iaitu tiga kaedah. Uh, sorry. Iaitu dua kaedah. Iaitu satu ialah pendarapan... Pembahagian berulang. Okey. Pembahagian berulang. Kita akan bahagi, bahagi, bahagi secara ulang, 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 ulang. Dan lagi satu ialah kaedah pokok faktor. Okey. Boleh? Okey. Dan itu ialah fokus kita untuk uh, hari ni. Okey. Jadi. So dah faham eh. First kita akan pergi kepada faktor. Kita akan tengok macam mana nak buat soalan-soalan yang berkaitan dengan faktor. Kemudian kita akan buat soalan yang berkaitan dengan faktor perdana. Menggunakan dua kaedah hanya Pembahagian berulang dan pokok faktor. Okey. Alright. So. Mari kita pergi kepada soalan yang pertama. Okey, jadi apa itu faktor? Right. Faktor ni ialah nombor ya okay, faktor. Faktor ni ialah nombor bulat yang boleh membahagi nombor lain dengan tepat. Maksud dia dia boleh membahagi sesuatu nombor yang lain dengan tepat iaitu dia tak akan ada baki. Tak ada baki. Ngam-ngam saja, Cantik-cantik saja dia bahagikan nombor itu. Okey, sebagai contoh. Contoh. Okey, kita pergi kepada contoh yang pertama. 20. Okey. So, 20 contohlah. Kita nak tahu 2 ialah faktor kepada 20 atau tak. Kita bahagikan 20 ni kepada nombor 2. Kita akan dapat berapa? 10. Ada baki tak? Tak ada baki. Jadi, 2 ni ialah faktor bagi 20. Boleh faham tak? Sebab Nombor 2 ni dia boleh membahagi nombor lain dengan tepat tak ada baki. Okey, contoh lagi. Contoh nombor 56. Okey. So kita nak tahu nombor 3 3 ni ialah faktor kepada 56 atau tidak. Okey. So kita pun bahagikan 56 dengan 3. Kita dapat berapa? Kita dapat Okey, kalau guna kalkulator kita akan dapat 18 2/3. per Okey, okeylah contohlah contoh kita bahagikan 56 bahagi 3. Okey, 1. 3 3. So dapat 26 26 8. So 24 2. So, 18, 2 per 3. Ada baki tak? Ada baki. Jadi, bila ada baki, 3 bukan faktor bagi 56. Okey, kita nak tahu nombor itu ialah faktor atau tidak, kita kena bahagikan nombor itu. Kalau kita bahagikan, kalau ada baki, bukan faktor. Kalau tak ada baki, ialah faktor. Okey, kita cuba lagi satu nombor. 63. Okey, adakah nombor 7 faktor bagi nombor 63? 63. Okey, kita pun ambil 63 bahagi dengan 7. Okey, kita dapat apa? 63 bahagi 7 kita dapat 9. Ada baki tak? Tak ada. Jadi 7 ialah faktor bagi 63. Okey. So itu dulu. Macam mana nak tahu benda itu ialah faktor atau tidak? Okey. So, contoh yang kedua. Kita nak senaraikan, kita dah tahu 2 ialah faktor bagi 20, 3 ialah faktor bagi 56. Ada atau tidak nombor-nombor lain yang boleh uh, menghasilkan nombor 56 apabila didarab sekali. Okey, contoh. 3 darab 3 boleh tak hasilkan 56? Kalau tak boleh, dia, dia bukanlah. Jadi, kita nak cari faktor-faktor bagi uh, menghasilkan sesuatu nombor itu. Okey, contoh-contoh. Senaraikan semua faktor bagi 18. Okey. So, kita kena tahu apa nombor apa, apa darab dengan apa boleh menghasilkan 18. Okey, mula dengan nombor yang terkecil dulu. Kita mula dengan nombor yang terkecil dulu. Okey, 1. 1 darab apa boleh dapat 18? 1 darab 18 lah, boleh dapat 18. Okey, settle 1. 2. 2 darab apa boleh dapat 18? 2 darab. Ha, kalau nak tahu, ambil 2 ni bahagi dengan 18. 18 bahagi 2 dapat apa? Dapat 9. Ha, jadi, ni semua ialah faktor kepada nombor 18 ni. Okey, contoh lagi. Apa darab apa boleh dapat 18? 3. 3 boleh tak? Okey, ambil 18 bahagi 3. Dapat berapa? 18 kalau bahagi 3 kita akan dapat 6. Ah ha, jadi ini ialah faktor. Ada lagi tak? 4. Kita cuba nombor 4. 4 darab dengan apa boleh dapat 18? Ada tak? Ada tak apa-apa nombor? Ah. Ha, jadi tak ada kan? Tak adahlah. Mana ada nombor Kalau 4 darab 4 16, 4 darab 5 dah jadi 20. Tak boleh dapat 18. Jadi 4 bukan faktor. Ada lagi tak nombor-nombor lain? Ah ha, rasa itu saja kan? Ah ha, tak adahlah memang tak ada. Itu saja. Okey. Jadi a uh, jadi kalau kita tengok kat sini 1 2 3 6 9 dan 18 ni sebenarnya semua ini ialah faktor bagi nombor 18. Okey, boleh faham tak? Okey, so kita dah senaraikan, kita dah keluarkan semua faktor-faktor bagi nombor 18. Okey. Contoh lagi satu. Contoh lagi satu ini A eh. Ini A, 18 ni A. Okey, nombor B. Ah, ha, kita buat senaraikan untuk 24. Okey. Apa darab apa dapat 24? Kita mula dengan nombor yang terkecil. Satu dulu. Satu darab berapa dapat 24? Satu darab 24. Dua darab apa dapat 24? Dua darab 12 dapat 24. Tiga ada tak? Tiga ada. Darab berapa? Tiga darab 8 dapat 24. Ada lagi tak? Empat ada tak? Ada. Empat darab berapa dapat 24? Enam dapat 24. Lagi ada lagi tak? Lima boleh? Tak boleh. Enam? Enam. Enam dah ada. Enam darab 4. empat. Ha, lagi? Tujuh ada. Tujuh tak ada. Lapan tak ada. Lapan tak ada. Habislah. Okey. So setakat itu sahaja. Ini sahaja nombor-nombor yang boleh kita darab sama-sama untuk mendapatkan nombor 24. Jadi semua ini ialah faktor bagi 24. Jadi tulis balik. Satu, dua, tiga, empat, enam, lapan, dua belas dan dua puluh empat ialah faktor bagi 24. Okey. Kalau kamu perhatikan. Satu, satu. Satu ni memang selalu ada. Jadi sebenarnya satu ialah Faktor bagi semua nombor. Okay? Satu ni dia special. Dia semua nombor pun mesti kena darab dengan satu. Jadi satu ni ialah faktor bagi semua nombor. Tak kisahlah seratus ke, tiga ribu ke, empat juta ke. Satu ni ialah faktor bagi semua nombor. Okay, boleh? Okay. So, kita pergi kepada pemfaktoran perdana kan tadi. Kita dah cakap nak belajar tentang uh, nombor perdana ataupun faktor perdana. Okay. Sebelum kita pergi kepada faktor perdana, kita kena tahu dulu nombor perdana. Okey, apa itu nombor perdana? Nombor perdana ni ialah nombor yang boleh dibahagi dengan satu dan nombornya sendiri sahaja. Okay, nombor perdana ni dia boleh dibahagi dengan nombor satu dan nombor sendiri sahaja. Nombor lain tak boleh bahagi dengan dia. Kalau nombor lain bahagi dengan dia, dia akan menghasilkan baki. Dia ada baki. Dia tak boleh bahagi. Okey, contoh eh, contoh. Hmm, Okey, kita buat. Okey, contoh kita buat nombor dua. Okey, dua. Dua bahagi dengan dua dapat berapa? Dapat? Dapat. Satu Dua bahagi satu Dapat Dua Dua ni boleh tak bahagi dengan nombor lain lagi Boleh tak Untuk mendapatkan baki yang cun-cun Dua bahagi tiga tak boleh Dua bahagi empat tak boleh Lagi apa lagi Tak boleh Jadi sebenarnya Dua ni ialah nombor Perdana Dua ni ialah nombor Perdana Okey contoh kita buat lagi uh, Nombor tiga Tiga bahagi tiga Dapat satu Tiga bahagi satu Dapat Tiga Okey tiga ni boleh tak bahagi dengan nombor-nombor lain Ha, boleh tak cuba bahagi dengan 5 ke? Cuba bahagi dengan 4 boleh tak? Tak boleh, Tak boleh? Okey, lagi satu nombor. 8. 8 bahagi dengan 8. Dapat 1. 8 bahagi a uh, 1. Dapat 8. 8 boleh tak bahagi dengan nombor lain? Boleh. 8 kalau bahagi 2 dapat apa? Dapat 4. 8 bahagi 3 tak boleh lah. 8 bahagi 4. Ha, 8 bahagi 4 dapat 2. Nampak tak? Dia boleh dibahagi dengan... Selain daripada nombor dia sendiri dan nombor 1. Dia boleh bahagi dengan 2. Dapat 4. Dia boleh bahagi dengan 4. Dapat 2. Jadi, 8 bukan nombor perdana. Okey, 8 bukan nombor perdana. Nombor perdana dia mesti boleh dibahagi dengan nombor dia sahaja dan nombor 1 sahaja. Nombor lain tak boleh bahagi. So, cikgu cuba senaraikan eh. Kalau tengok sini nombor-nombor perdana sebenarnya ialah dia mula dengan 2, 3, 5, 7. 9 boleh tak? 9 tak boleh sebab 9 boleh bahagi dengan 3, dia boleh bahagi dengan 9, dia boleh bahagi dengan 1. Dia boleh bahagi dengan nombor lain tak so, bukan 9 bukan 11 yes 13 yes 14 15 15 ah 15 bukan 16 17 bukan ah uh, 17 yes 17 19 m um, 30 ah uh, sorry 19 21 bukan 23 yes 25 bukan 27 bukan 29 yes okey cikgu senaraikan sampai 30 saja dulu okey so sebenarnya nombor 1 kamu kena tahu nombor 1 bukan nombor perdana Nombor satu bukan nombor perdana. Dan uh, nombor genap. Genap maksudnya belakang dia ada dua. Juga bukan nombor perdana. Nombor satu bukan. Nombor genap pun bukan nombor perdana. Okey. Dan nombor lima juga bukan nombor perdana. Kecuali nombor lima sahaja. Lima sahaja perdana. Lima belas bukan perdana. Hmm, apa lagi? Dua puluh lima bukan perdana. Dan seterusnya bukan perdana. Okey. Uh, so, nombor lima sahaja perdana perdana. Yang lain semua bukan. Okay. So, kita pergi kepada uh, faktor perdana. Okay. Okay. So, sekarang ni, faktor perdana ni, macam tadi kamu buat, faktor. Faktor ni ialah berasakan daripada nombor perdana. So, kalau no, faktor tu adalah nombor perdana, dia ialah faktor perdana. Okay. So, contohnya. Tentukan sama ada nombor berikut ialah faktor perdana bagi 84. Okay, ingat eh? Faktor perdana ialah nombor perdana. Kalau dia ialah nombor perdana dia ialah faktor perdana. Okey. So kita nak tentukan sama ada nombor berikut ni ialah faktor bagi 84. Okey, contoh nombor berikut ni ialah nombor 2. Okey, 84. Okey, kalau 84 boleh bahagi dengan 2 dapat berapa? 42. Jadi 2 ni ialah faktor perdana sebab 2 ialah faktor perdana. Okey, contoh lagi 84 bahagi 3. Dapat 28. Boleh bahagi. Maksudnya 3 ni ialah faktor perdana. Okey, contoh lagi. 84 bahagi 5. Okey, dapat? Dapat apa? Dapat 16 4 per 5. So, kalau dapat lebih daripada tu, maksudnya dia ada baki. 5 ni bukan bukan faktor perdana. Okey, boleh faham tak? Okey. So, kita pergi kepada contoh yang kedua. Okey, kita nak senaraikan semua faktor perdana bagi 60. Okey. Step nombor satu, senaraikan semua faktor dulu. Lepas tu kita tengok yang mana ialah nombor perdana, itu ialah faktor perdana. Okey, jadi nombor 60 ni apa faktor dia? 1 darab 60, 60. 2 darab 30, 60. 3 darab 20, 60. 4 darab 15, 60. 5 darab 12, 60. 6 darab 10, 60. Ha, tak ada dah. So, Nombor faktor dia semua ialah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30, 60 Okay So mana satu di antara ni ialah faktor perdana Okay kita cari nombor perdana 2, 3, 5 Ada lagi tak? Ni genap, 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 genap Bukan, bukan, bukan Okay jadi tiga sahaja Okay 2, 3 dan 5 Ialah faktor perdana Okay boleh Ha itu sahaja Haa, ah, okay. Okay. So, itu sahaja untuk faktor perdana. Okay? So, uh, kita akan jumpa lagi pada video akan datang. Cikgu akan terangkan bagaimana untuk kita membuat penfaktoran perdana menggunakan kaedah pembahagian berulang dan juga pokok faktor. Okay? Alright, so kita akan jumpa lagi pada next video, right? So, bye-bye. Uh, Assalamualaikum.